Assalamualaikum dan salam sejahtera Berita Wilayah edisi 19 Ogos 2020. Anda bersama saya Syuhaida Arifin membawakan kemas kini semasa berita seluruh negara bersama saya hari ini Kamal Firman Shah Kamaluddin. Baiklah, hari ini Berita Wilayah akan beritas langsung ke Sabah dan Sarawak dan Kelantan. Dimulakan dengan Sarawak bersama Bumawin yang akan memaklumkan mengenai usaha meningkatkan sumber ekonomi negeri dengan membangunkan produk tenaga dan sumber asli. Seterusnya ke Sabah, Polis Negeri membuat perancangan awal berhubung penugasan anggota bersempena pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri di negeri itu kelak. Laporan selanjutnya akan disampaikan Jovinia Jim Gym. Lajim. Dan akhir sekali ke Kelantan, aktiviti sukan berkuda di trek semula jadi di jajahan Baco bakal menjadi daya tarikan pelancong ke negeri itu. Perinciannya nanti bersama Muhammad Azidi Abdullah. Dengan itu, kembali bersama Syahidah untuk berita utama. Penduduk dan peniaga di Napo Kedah menfailkan saman 1.5 juta ringgit terhadap pemilik restoran nasi Kandar Saleh, Nezar Muhammad Sabur Baca. Saman yang difailkan di Mahkamah Tinggi Alustar itu bagi menuntut kerugian yang dialami mereka selepas Nezar didakwa mencetuskan kluster PUI Gangga. Setiausaha Persatuan Pengguna Kedah Kek, Muhammad Yus Rizal Yusof berkata, tuntutan saman itu dibuat berdasarkan nasihat peguam. Ia bagi memberi peng pengajaran supaya tiada individu sewenang-wenangnya melanggar arahan kuarantin sehingga menyebabkan merebaknya virus COVID-19. Beliau menambah lima tuntutan ganti rugi difailkan iaitu ganti rugi am, ganti rugi teruk, ganti rugi tauladan, ganti rugi nominal dan ganti rugi meruncing. Saman difailkan menerusi Peguam Tetuan Zunun Co sampai 200 orang uh, penduduk dan juga peniaga uh, dan juga 5 uh, NGO uh, untuk menyertai bersama kami untuk menyertai untuk kita saman uh, beliau uh, iaitu Nizar Muhammad ini uh, jumlah tuntutan uh, melebihi daripada 1 juta ringgit jadi kita pada hari ini kita telah failkan uh, kita telah failkan tuntutan ganti rugi am um, kita telah uh, Fahilkan ganti rugi nominal meruncing dan juga ganti rugi tauladan. Di mana penduduk-penduduk kebanyakan penegak telah terjejas daripada penularan ini. Beliau ditemui di Mahkamah Tinggi Alustar Kek turut memfailkan interim injunction atau sekatan sementara terhadap Nezar daripada keluar daripada kawasan Napoh atau negara ini termasuk pulang ke negara asal beliau. Semua ketua polis daerah diarah untuk mengenal pasti dan melaporkan kewujudan premis perniagaan makanan eksotik dan jualan hasil hutan secara haram kepada Bukit Aman sebelum 18 September ini. Tegas ketua polis negara Tan Sri Abdul Hamid Badur, arahan dikeluarkan bagi mengekang aktiviti pemburuan haram terhadap hidupan liar yang semakin mempimbangkan. Oh, Spirit itu akan dipertanggungjawabkan, saya akan ambil gagal sekiranya beliau, beliau gagal memahami geo uh, apa ni uh, kawasan uh, area study daerah di bawah pemerintah bawah perintah dia sekiranya dia gagal mengesan ni semua sedangkan orang ramai tahu bahawa kalau nak, nak, makan lagi landak nak makan ular sawa pergi ke restoran tu macam mana pula pihak polis yang ada 400 500 atau 2 300 orang tu gagal mengesan maklumat sebegini Beliau memaklumkannya pada sidang media mengenai kejayaan operasi bersepadu Khazana di Dengkil Selangor. Bagi mengekang jenayah sama, Tan Sri Abdul Hamid berkata, pihaknya telah menarik balik kebenaran menggunakan senjata api jenis rifle untuk memburu hidupan liar secara berperingkat. Penguatkuasaan buat masa ini hanya melibatkan pemilik lesen senjata api di semenanjung tanah air sahaja. Setakat ini, kemas kini pembatalan kebenaran memburu hidupan dia tersebut telah melibatkan 3,500 daripada keseluruhan 8,000 pemilik lesen senjata api. Jawatan Kuasa Khas Pembaikan Sistem dan Undang-Undang Pilihan Raya ERC akan menyerahkan laporan interim penuh kepada Perdana Menteri pada hujung bulan ini. Pengerusinya Tan Sri Abdul Rashid Abdul Rahman berkata, kajian serta libat urus yang dilakukan ERC dalam memperbaiki urusan pilihan raya negara telah pun selesai. Antara syur terkandung dalam perakuan tersebut iaitu masyarakat Sabah, Sarawak yang tinggal di Semenanjung atau masyarakat Semenanjung yang tinggal di Sarawak dibenarkan mengundi di tempat mereka berada tanpa balik ke kawasan masing-masing. Kata tak boleh susah nak ni. Tidak, boleh, senang. Kita akan bantu untuk menyediakan cara-cara. Uh, yep kira pun boleh buat di sana. Yeah, kalau recommendation kita diterima lah. Boleh kerajaan itu boleh dilakukan. Sekiranya syur tersebut diluluskan, ERC akan menentukan cara atau prosedur yang akan diguna pakai untuk proses mengundi dan mengira undi tersebut. Tan Sri Abdul Rashid berkata demikian selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri, Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Kuching. Beliau bagaimanapun tidak memberi jaminan syur-syur berkenaan akan diguna pakai dalam pilihan raya. Penduduk Slim bakal menikmati perkhidmatan jalur lebar 4G. Pembinaan Menara Telekomunikasi Baharu di Don tersebut merupakan usaha untuk menambah baik perkhidmatan jalur lebar di kawasan berkenaan. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah berkata, dua menara baharu itu dijangka beroperasi menjelang suku kedua tahun hadapan. Menurut beliau, ketika ini usaha sedang dilaksana untuk meningkatkan kelajuan internet di kawasan terlibat kepada 4G. Kita berharap bila kita ada dua menara baru kemudian tambah lima menara dan naik taraf 25 alat pemancar di menara sedia ada. Harapnya liputan Pak g akan menjadi lebih baik bagi kawasan Dewan Undangan Negeri Slim. Beliau berkata demikian semasa Majlis Mesra bersama media di Pusat Media PRK Don Slim di Trola. Sementara itu, Ketua Polis Perak Datuk Razarudin Hussein mengingatkan semua pegawai dan anggota polis yang terlibat dalam pengundian awal PRK Don Slim untuk tidak merakam gambar dan menularkan kertas undian di media sosial. Tegasnya, perbuatan tersebut adalah salah di bawah Peraturan 198 Peraturan Peraturan Pilihan Raya Perjalanan Pilihan Raya 1981. Dia menjadi satu kesalahan di bawah. Uh, peraturan perjalanan pilihan raya 19-8 pasal apabila dia tak pangkah dia tunjuk pasal undi itu rahsia tak sepatutnya dia buat begitulah dan bagi kita uh, PDRM uh, yang akan mengundi awal anggota dan pegawai kita akan tentukan bahawa insyaAllah uh, mengingatkan kepada semua pengundi awal ini supaya tidak berbuat demikian Beliau berkata demikian selepas perasmikan penyerahan 44 unit kenderaan peronda polis MPV Baharu Honda Civic 1.8 bagi kontingen perak di Ipoh. Pada masa sama beliau juga berkata setakat ini tiada laporan mengenai kesalahan berkempen oleh calon bertanding. Calon Barisan Nasional BN Muhammad Zaidi Aziz menafikan mengeluarkan kenyataan kononnya masalah banjir di Slim River baru dikenalpasti oleh beliau seperti ditularkan di media sosial. Beliau meminta pengundi untuk merujuk di laman sosial rasminya terlebih dahulu sebelum mempercayai sebarang perkara yang tular berkaitan beliau sepanjang tempoh berkempen. Bagi saya tak ada masalah saya anggap ini adalah adat dalam dalam kita ber uh, bersaing ini. So cuma pelbagai kaedah orang akan guna. So bagi saya gunalah kaedah yang betul. Kan jangan buat perkara yang sembingan rupa sebab uh, benda itu tidak mendatangkan manfaat dan menyebabkan kekeliruan kepada masyarakat. Dan sebab saya sendiri pun tidak membuat benda-benda yang macam itu. Sementara itu calon bebas Amir Khusairi Muhammad Tanusi memaklumkan telah menjalankan kempennya meliputi 100% kawasan DUN berkenaan. Ujarnya beliau menerima maklum balas positif berhubung kempen yang dijalankan serta sokongan diterima. baru COVID-19 kembali meningkat kepada dua digit iaitu 16 kes. Empat kes impor dilaporkan manakala 12 adalah penularan tempatan. Antara kes tempatan ialah 8 kes dari kluster tawar dan 3 kes dari kluster salah. Tiada kematian dan kluster baru dilaporkan hari ini. Dan berikut status terkini COVID-19 dalam negara diikuti data kes positif harian mengikut negeri-negeri. perlu menjadi negara berteknologi tinggi ke arah mencapai status negara berpendapatan tinggi. Sehubungan itu, menurut Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, pelancaran inisiatif National Technology and Innovation Sandbox (NTIS) menjadi satu cara negara mempercepat pertumbuhan ekonomi. Ini dengan memangkinkan pembangunan penyelesaian inovatif daripada peringkat kajian dan pembangunan R&D ke peringkat yang sedia untuk dikomersialkan dengan jangka pulangan pelaburan kira-kira 300 juta ringgit. Ia meliputi pelbagai aspek termasuk menyumbang kepada pendapatan negara kasar (PNK), keluaran dalam negara kasar (KDNK) dan penglibatan sosial yang lebih tinggi di samping kesan positif pengganda ekonomi dengan jangkaan hasil serta impak NTIS dapat dilihat dalam tempoh 5 tahun akan datang. Inisiatif tersebut juga dapat membantu meningkatkan peluang pekerjaan berkemahiran tinggi menyumbang kepada peningkatan pelaburan sektor swasta dalam R&D menggalakkan penggunaan teknologi tempatan yang tinggi dan mengurangkan kebergantungan kepada pekerja asing. Mencapai objektif anti-ais ini, kita memerlukan penyertaan aktif daripada semua pihak. Usaha gigih daripada pihak kerajaan saja tidak mencukupi untuk melonjakkan Malaysia ke status negara berteknologi canggih dan berpendapatan tinggi. Dan sudah pastilah NTIS memerlukan kerjasama daripada pelbagai kementerian dan agensi kerajaan dan juga pelibatan sektor swasta juga amat penting untuk nak mewujudkan ekosistem yang lebih kondusif, dinamik dan mampan dalam menyokong pertumbuhan dan mempercepatkan pengembangan teknologi tinggi. Beliau berucap dalam majlis pelancaran NTIS di Pusat Inovasi dan Kreativiti Global Malaysia Magic di Cyberjaya. Enam projek perintis dikenal pasti menerusi inisiatif NTIS termasuk robot mudah alih, alat bantuan pernafasan separa dan penyelesaian drone untuk mengatomasi penyembur racun bagi menjimatkan kos sektor pertanian. Dalam perkembangan lain Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi mencadangkan agar vaksin COVID-19 diberikan secara percuma kepada rakyat Malaysia. Menterinya Khairi Jamaluddin Abu Bakar berkata, cadangan itu akan dibentangkan dalam kabinet. Jelasnya Malaysia tidak hanya bergantung kepada negara China untuk mendapatkan vaksin COVID-19 dan sedang meneliti beberapa pengeluar vaksin yang lain. Paling utama ialah mendapatkan vaksin yang selamat dan efektif. Yeah, we'll negotiate directly with the manufacturers. In fact, I just spoke to PM just now. He's given us the mandate to negotiate directly with the manufacturers so we can get it at the best cost possible. The idea, the idea, and Cabinet has not decided yet, but uh, my recommendation to Cabinet will be that the vaccine, once we purchase it for COVID-19, will be given free of charge to all Malaysians. That's my recommendation. I have yet to bring it to Cabinet. Beliau bercakap dalam sidang media selepas menghadiri majlis pelancaran NTIS di Cyberjaya. Tambahnya, Malaysia bukan sahaja memerlukan vaksin yang selamat dan berkesan secepat mungkin, malah ia perlu melalui akses yang adil di samping memastikan negara lain juga dapat vaksin yang sama. Ini kerana terdapat negara lain yang membuat kontrak pembelian terlebih dahulu dengan syarikat farmasi untuk memonopoli pembelian vaksin tersebut. 140 individu ditahan semalam atas kesalahan ingkar arahan perintah kawalan pergerakan PKP. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menerusi kenyataan medianya memaklumkan daripada jumlah itu 136 individu telah dikompaun manakala empat yang lain direman. Kesalahan tertinggi sebanyak 96 kes yang direkodkan ialah aktiviti melibatkan kehadiran orang ramai yang menyukarkan penjarakan fizikal. Diikuti 35 kesalahan gagal menyediakan peralatan atau catatan keluar masuk. Lain-lain kesalahan yang dikenal pasti termasuk tidak memakai pelitup separuh muka, gagal melunaskan bayaran di pusat kuarantin dan tidak memakai apron pakai buang. Sementara itu, polis telah menahan dua warga asing atas kesalahan imigresen dalam 64 sekatan jalan raya operasi Benteng semalam. Dalam pada itu Datuk Seri Ismail Sabri memaklumkan semalam polis telah melakukan 401 pemeriksaan terhadap individu yang sedang menjalani kuarantin wajib di kediaman masing-masing. Pemeriksaan mendapati kesemua individu berkenaan mematuhi SOP yang ditetapkan. Jelas beliau sejak 24 Julai sehingga semalam, 12,926 individu telah pulang ke tanah air melalui pintu masuk sempadan antarabangsa. Kesemuanya ditempatkan di 62 hotel dan 4 institut latihan awam ILA. Daripada jumlah itu, 43 individu telah dihantar ke hospital untuk rawatan. 5,694 individu telah didischarge dan dibenarkan pulang. Nilai kompaun RM1,000 atas kesalahan melanggar prosedur operasi standar SOP seperti tidak memakai pelitup separuh muka bukan untuk membebankan rakyat. Sebaliknya jelas timbalan Ketua Pengarah Keselamatan Negara, Datuk Rozi Mat Saad, ia bertujuan memberi pengajaran supaya orang ramai memandang serius bahaya wabak COVID-19. Ini menunjukkan kita serius, kita bersungguh-sungguh bahawa perkara ini kita tidak boleh pandang mudah. Jika kita kurangkan kompaun ini, ada dalam kalangan rakyat yang menganggap benda ini terlalu remeh bagi mereka. Dan mereka boleh bayar kompaun. Ya? Dan hasilnya ialah apa yang kita hasratkan supaya kita boleh sekat penularan wabak ini melalui kepatuhan kepada SOP itu tidak dapat kita capai. Beliau berkata demikian selepas menjadi tetamu undangan sesi Radio Nasional FM di Angkasa Puri. Menyentuh mengenai penguatkuasaan pemakaian pelitup separuh muka sejak 1 Ogos lepas, Datuk Rozi memaklumkan majoriti rakyat mematuhi arahan yang ditetapkan. Namun masih ada segelintir yang keliru terhadap lokasi pemakaiannya walaupun maklumat berkaitan telah diuar-uarkan oleh kerajaan. Justru beliau menyeru orang ramai supaya peka dan mampu menilai sendiri risiko jangkitan COVID-19 di lokasi seyoung de kunjungi. Baiklah bagi mengetahui perkembangan semasa cuaca di negeri-negeri, kita bersama Jabatan Meteorologi bersama-sama pegawainya di sana. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada ketika ini, rantau negara kini menerima pengaruh angin daripada arah barat daya dengan kelajuan yang sederhana kencang iaitu sekitar 20 hingga 30 km sejam. Oleh itu, jabatan kami tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan lap glora buat masa ini. Untuk paparan yang lebih terperinci, kita terus kepada paparan imej kemerada yang mana dapat kita perhatikan hujan berserta ribut petir kini sedang berlaku berlaku melibatkan hampir keseluruhan bahagian di negeri Semenanjung Malaysia, khususnya di selatan negeri Pahang dan juga negeri Johor. Keadaan cuaca yang agak lembab ini dijangkakan akan berterusan sehingga ke awal malam nanti. Manakala bagi Sabah dan Sarawak pula, hujan di satu dua tempat kini sedang berlaku melibatkan hampir keseluruhan bahagian di negeri Sabah dan juga lebih tertumpu di bahagian Limbang, Miri dan juga bahagian barat negeri Sarawak dan keadaan ini juga dijangkakan akan berterusan sehingga ke awal malam nanti. Baiklah sekian saja laporan cuaca untuk petang ini. Sekarang kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Chazwani Yahya. Assalamualaikum. terima kasih dengan perkembangan itu tadi. 30 juta ringgit disalur bagi naik taraf Taman Hidupan Liar Semenggo. Itu antara bahan berita dari Bumi Kenyalang. Kita terus bersama Buma Wen di sana. Buma silakan. Baik, terima kasih Kamal. Salam sejahtera dan salam hormat. Serawak terus merekodkan sifar kes positif COVID-19 yang memasuki hari kelima hari ini. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri dalam kenyataannya berkata, ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak kekal sebanyak 682 kes dan tiada kes baharu yang telah pulih dan dibenarkan discharge dari Hospital Umum Sarawak hari ini. Daripada itu jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 yang telah pulih dan dibenarkan discharge setakat ini seramai 660 orang. Sementara itu seramai 3 orang masih menerima rawatan dalam wad isolasi hospital dan jumlah kematian kekal 19 orang. Manakala 38 pesakit dalam siasatan PUI baru dilaporkan dan 7 kes masih menunggu keputusan ujian makmal. Tiada kluster COVID-19 yang telah tamat hari ini dan jumlah kluster yang aktif masih kekal 7 dan melibatkan seramai 62 orang kes. Sejumlah 30 juta ringgit disalurkan bagi menaik taraf kemudahan di Taman Hidupan Liar Semenggoh. Ketua Menteri Datuk Patinga Bang Johari Tun berkata, kemudahan di Taman Negara itu perlu dipertingkatkan kerana kemampuannya menarik kedatangan lebih sejuta pengunjung sejak dibuka 20 tahun lepas. Dibagi kepada tiga, satunya tentu satu entrance point. Dan keduanya botanical garden kerana banyak tropical plants dia juga mempunyai uh, their own uh, content uh, which is very important situ uh, kita bangunkan di kawasan botanical garden dan yang satu pula ialah tempat kita uh, melihat apa yang terdapat di kawasan sebuah ini, iaitu Wildlife Center. Datuk Patinggi Abang Juhari ditemui media selepas Majlis peletakan Batu Asas Semengguh Rainforest Discovery Center dan pelancaran jaringan internet di Taman Hidupan Lia Semengguh, Padawan. Selain Semengguh, kerajaan juga mempunyai pelan pembangunan tiga lagi taman negaranya dalam tempoh lima tahun termasuk Taman Negara Bako, Taman Negara Niah dan juga Gunung Buddha di Limbang. Beliau yakin usaha pemuliharaan dan pemeliharaan yang dilakukan oleh kerajaan negeri meletakkan Sarawak sebagai destinasi flora dan fauna utama dunia. Dalam majlis ini, Datuk Patinggi turut meluangkan masa menyaksikan orang utan yang merupakan tarikan utama di taman negara ini. Dalam perkembangan lain, Datuk Patinggi Abang Johari memberitahu Sarawak sedang bergerak ke hadapan dengan penghasilan pelbagai produk tenaga dan sumber aslinya dalam usaha meningkatkan sumber ekonomi negeri. Salah satunya adalah pembangunan sumber tenaga ketiganya iaitu bio Setakat ini, Sarawak telah membangunkan dua sumber tenaga iaitu hidroelektrik dan hidrogen. Daripada fiber pokok pokok yang boleh grow fast. Jadi nak dia ya, di-turn into pellet. Pellet dia ya, pakai uh, source of uh, renewable energy. Subungan itu, Ketua Menteri Mahu Rakyat Negeri ini terus memberi sokongan kepada gabungan parti Sarawak GPS bagi memastikan segala agenda pembangunan utama dapat dilaksana dan bukannya memilih pemimpin yang hanya berpolitik. Politik mesti betul. Dan juga pemimpin mesti ada vision. Mula pemimpin si tahu nak tu, jadi kita waste. Sejumlah rm ringgit telah diperuntukkan untuk 311 orang nelayan yang layak dari kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Jemoreng bagi membeli peralatan penangkapan ikan tahun ini. Menurut Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Dagla Sugambas, dana itu merupakan sebahagian dari dana RM20 juta ringgit yang diluluskan kerajaan negeri untuk tujuan tersebut tahun ini. Setiap nelayan akan menerima dana berjumlah RM2,000 dan akan mula dibayar kepada nelayan bermula bulan depan. Dalam pada itu, seramai 171 nelayan dari Jemoreng telah menerima bantuan musim tengkujuh. Sebanyak 153,900 ringgit telah dibayar pada Januari hingga Mac tahun ini manakala baki 109,600 ringgit lagi akan dibayar kepada nelayan semasa tempoh kedua musim tengkujuh dari November hingga Disember depan. Dato Ahmad Douglas yang juga Menteri Pemodenan Pertanian Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah menyatakan demikian ketika berucap merasmikan Community Extension Outreach Program di Dewan Suara Matu. Tambahnya kerajaan juga merancang aktiviti ekonomi yang boleh disertai oleh para nelayan semasa musim tengkujuh. Ke arah itu pertanian secara fertigasi dan hidroponik akan diperkenalkan kepada mereka agar nelayan mempunyai pendapatan yang berterusan atau meningkatkan lagi pendapatan mereka. Kerajaan negeri meluluskan RM50 juta ringgit kepada Pertubuhan Peladan Negeri Sarawak PPNS sebagai modal permulaan bagi membantu 265,000 masyarakat petani membangunkan produk pertanian mereka. Menteri Muda Pemodanan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, peruntukan tersebut digunakan untuk tempoh lima tahun dalam membantu meningkatkan pendapatan golongan berkenaan. Jelasnya ia juga sebahagian strategi kerajaan negeri untuk golongan petani selari visi dan misi Sarawak menjadi pengeksport utama produk pertanian menjelang 2030 memberi jaminan untuk membantu kita dari segi dana lah, sebab untuk uh, uh, memasarkan pada peringkat awal memang memerlukan suntikan dana yang besar. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Kuching. Menurutnya PPNS yang baru saja ditubuhkan pada November tahun lepas mengalu-alukan kerjasama syarikat-syarikat tempatan bagi memasarkan produk pertanian di negeri ini. Beliau yakin dengan 28 pertubuhan peladang kawasan di seluruh bahagian di negeri ini ia dapat membantu PPNS untuk memasarkan produk ke peringkat Sejumlah Antarabangsa. Sejumlah 2.5 juta ringgit diperuntukkan bagi menaik taraf jalan ladang di kawasan Batu Danau Limbang dan pembinaan jalan baru di bawah projek transformasi luar bandar RTP. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Batu Danau Palus Palungubang dengan projek naik taraf dan pembukaan jalan baru ke kawasan peladangan akan memudahkan pengusaha menjalankan aktiviti harian selain mengangkut hasil peladangan. Seperti yang kita sedia maklum, setiap YB diperuntukkan RM5 juta setiap tahun dan untuk RTP, Rural Transformation Project. Dan sebahagian daripada peruntukan ini juga telah digunakan untuk membina jalan ladang yang baru dan juga menaik taraf jalan ladang yang sedia ada. Beliau ditemui media selepas perasmian Agriculture Community Outreach Program di Dewan Kampung Bidang Limbang. Seramai 150 orang menyertai program ini yang dianjurkan Jabatan Pertanian Limbang. Program berkenaan antara lain diadakan bagi meningkatkan pengetahuan, kesedaran dan kemahiran golongan sasar dalam sektor pertanian bagi meningkatkan pengeluaran produk yang berkualiti. Baik saudara sekian berita dari Sarawak, kita kembali bersama Kamal di Angkasa Puri. Silakan Kamal. Ya, itu antara perkembangan langsung dari Kuching Sarawak. Terima kasih, Ibu Mawen. Seterusnya kita ke Sabah. Antara paparannya berhubung persiapan Polis Diraja Malaysia menjelang Pilihan Raya Umum Dun Sabah. Untuk butiran lanjut, kita terus bersama Jovinia Jim Lajim. Kita langsung terus ke sana. Jovinia. Kamal, terima kasih. Salam sejahtera. Polis Sabah telah membuat perancangan awal berhubung penugasan anggota sempena pilihan raya umum PRU Dewan Undangan Negeri Dun Sabah ke-16 yang dijadual 26 September depan. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Zaini Jas berkata perancangan itu termasuk mengenal pasti keperluan sumber manusia berikutan pertambahan 13 dun baharu menjadikan jumlah keseluruhan 73 dun akan dipertandingkan kita juga telah mengambil kira uh, keperluan-keperluan penugasan, mengambil kira kemarahan-kemarahan yang perlu diberi kepada personel kita. Eh? Uh, dan juga logistik-logistik yang ada. Sebab kalau dulu uh, tempat mengundi kurang dengan adanya pertambahan uh, kerusi, kita, kita yakin tempat saluran mengundi juga bertambah dan kita perlu latih lebih ramai lagi personel kita. Menurut Datuk Zaini, persiapan itu masih lagi diteruskan. Beliau ditemui media selepas mengadakan kunjungan perpisahan terhadap yang di Pertuan Negeri, Tun Dr. Johar Datuk Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Kunjungan bertujuan memaklumkan Tun Johar mengenai perpindahan beliau ke bahagian pentadbiran Jabatan Pengurusan Bukit Aman. Datuk Zaini akan melapor diri di jabatan itu pada 1 September depan. Pematuhan terhadap prosedur operasi standard SOP serta kerjasama yang padu daripada semua pihak dilihat membolehkan pilihan raya umum PRU Dewan Undangan Negeri Dun Sabah ke-16 dapat dilaksanakan antaranya penjarakan fizikal, pemakaian peritup separuh muka dan penggunaan cecair pembasmi kuman. Menurut pensyarah kanan Fakulti Seni dan Warisan Universiti Malaysia Sabah UMS, Dr. Syahrudin Awang Ahmad, sebagai contoh kejayaan pilihan raya kebangsaan di negara Singapura serta pilihan raya kecil di China membuktikan pematuhan terhadap SOP tidak menghalang untuk mengadakan pilihan raya walaupun terdapat sedikit kebimbangan dalam kalangan masyarakat. Dengan ada SOP yang khusus yang tertentu kita masih boleh melaksanakan PRN dengan jayanya. Jadi ini adalah template, ini adalah bukti bahawa PRN masih boleh dilaksanakan. Yang penting matlamatnya jelas dan semua pihak memberikan kerjasama yang padu. Dr. Syahrudin berkata kepada RTM dalam temu ramah khas di Kota Kinabalu. Menurutnya dalam suasana norma baru, ceramah dalam talian dan penggunaan bahan kempen dalam bentuk infografik, rakaman video, Facebook Live serta bahan-bahan audiovisual wajar digunakan. Ia sebagai langkah membendung penularan COVID-19 berbanding dengan mengadakan perhimpunan besar-besaran seperti ceramah berkelompok dan lawatan rumah ke rumah. Ditanya mengenai pengundi muda khususnya di kawasan baru beliau berkata golongan muda dijangka lebih banyak melaksanakan tanggungjawab kerana ianya merupakan kali pertama mereka mengundi Sambutan Maal Hijrah peringkat negeri tahun 1442 Hijrah 2020 Masihi akan berlangsung dalam majlis ringkas di Masjid Negeri esok Mufti Negeri Sabah Datuk Haji Bungsu Aziz Jaafar berkata sambutan diadakan mengikut prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan Kementerian Kesihatan dan Majlis Keselamatan Negara. Kepada kaum muslimin muslimat yang ingin sama-sama merasai kehangatan sambutan tahun baru Hijriah 1442 maka tidak ada larangan untuk menyertai majlis-majlis yang dianjurkan di masjid-masjid yang tertentu tetapi pastikan sekali lagi SOP itu dikekalkan semua arahan mesti dipatuhi Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM di Putatan, katanya jumlah peserta juga dihadkan selain perlu mematuhi SOP yang ditetapkan bagi mengekang penularan COVID-19. Umat Islam yang ingin menyertai sambutan ini juga harus mendaftarkan diri menerusi aplikasi MySejahtera. Seramai 10 pendatang asing tanpa izin parti yang cuba menyusup masuk ke negara ini dari Filipina ditahan pasukan gerakan am PGA Tawau di perairan perantaraan Pulau Bohedulang, Pulau Pompom sempurna menderisi opbenteng Covid Sabtu lalu kesemua yang ditahan berumur antara 3 hingga 47 tahun terdiri 6 lelaki seorang wanita dan 3 kanak-kanak Menurut Pegawai Pemerintah Batalion 14 PGA Tawau, Superintendent Muhammad Yaakob Murad, kesemua parti yang menaiki bot pam berkenaan ditahan kira-kira 5.15 petang selepas berjaya dipintas sepasukan PGA yang melakukan rondaan di perairan tersebut. Pemeriksaan lanjut mendapati kesemua parti tidak mempunyai sebarang dokumen pengenalan diri yang sah. Turut dijumpai lima beg berisi pakaian dan 21 keping mata wang peso Filipina, pelbagai not bernilai 6310 peso. Turut dirampas, bot pam berkenaan tiga jerikin berisi minyak petrol dan dua buah enjin bot pam dengan keseluruhan rampasan dianggarkan bernilai RM3,373. Kesemua tangkapan dan rampasan dibawa ke Ibu Pejabat Polis daerah Semporna untuk siasatan lanjut. Baik, saudara sekian perkongsian berita dari negeri di bawah bayu dan bersama kita mencegah COVID-19, lindungi keluarga dan sentiasa pantau status kesihatan. Dengan itu, kita kembali semula bersama Kamal di Angkasa Puri. Silakan. Nasihat yang cukup baik. Terima kasih. Jovina Jim Lajim langsung dari Sabah. Baik, teknik batik baharu dikenali sebagai batik marble serta tinjauan penghayatan erti kemerdekaan dalam kalangan masyarakat antara perkongsian dari Kelantan. Perkembangan lanjut langsung bersama Muhammad Azidi Abdullah di sana. Azidi? Baik, terima kasih Kamal. Jajahan Bacok Kelantan antara lokasi terbaik untuk menganjurkan aktiviti sukan lasak memandangkan keadaan geografinya yang mempunyai pantai sesuai untuk aktiviti berkenaan. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pantai Irama Muhammad Huzaimi Cik Husin berkata, selain kawasan yang luas, jajahan itu juga mempunyai banyak tarikan lain termasuk sesuai untuk sukan berkuda yang boleh diketengahkan. Selari dengan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP ketika ini, pelancongan domestik menjadi pilihan utama dalam kalangan mereka yang gemar melancong. Peluang itu harus digunakan sebaik mungkin untuk menambah pendapatan pemain industri pelancongan di lokasi tarikan pengunjung. Kita mengharapkan moga-moga aktiviti berkuda ini menjadi satu aktiviti yang boleh dijadikan sebahagian daripada menggerakkan industri pelancongan di Bachok khususnya industri, industri industri pelancongan di Kelantan yang yang mana pantai Rama sebahagian daripada uh, kawasan pelancongan yang uh, tersohor biasanya di Kelantan juga dan uh, boleh uh, persatuan ataupun aktiviti-aktiviti berkuda yang seumpama ini boleh dikembangkan yang kita yakin boleh boleh menarik minat uh, pelancong. Beliau berkata demikian selepas melancarkan Kelantan Youth Merdeka Joyride dan kejohanan sprint test peringkat negeri Kelantan di pesisir pantai Kemasin, Bacok. Sementara itu, Pengurusi Persatuan Ekustrian Negeri Kelantan Ahmad Faris Yusof memberitahu Kelantan mempunyai paling ramai penternak kuda berbanding negeri lain iaitu seramai 121 penternak berdaftar dengan 550 ekor kuda di seluruh negeri. Ketika ini pihaknya sedang mencari lokasi sesuai untuk membina sebuah gelanggang lumba kuda yang memenuhi piawaian bagi memberi peluang kepada golongan belia aktif dalam sukan lasak itu. Selari dengan arahan kerajaan ketika PKPP hanya 50 ekor kuda dibenarkan menyertai program ini dengan mengamalkan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan termasuk mempraktikkan akses MySejahtera penghasilan batik skrin dan cop yang cantik dan berkualiti oleh penghuni pusat pemulihan akhlak PPA Macang sentiasa mendapat permintaan dan tempahan untuk memastikan produk berkualiti dan terkini dihasilkan pihak PPA Macang dengan usaha sama Perbadanan Kemajuan Kraftangan Malaysia Cawangan Kelantan memperkenalkan teknik batik baru dikenali sebagai batik marble ia sekaligus dapat meningkatkan dan memperbagaikan kemahiran penghuni Program latihan kemahiran batik marble yang diadakan selama tiga hari melibatkan lima anggota dan dua puluh penghuni PPA ini. Batik marble okay. Uh, ini sebagai teknik baru bagi kami lah sebab sebelum ni uh, bengkel di PPA Macang ni hanya kita keluarkan produk batik, batik skrin uh, dan batik cok lah. Jadi dengan ada kerjasama ini dapat membantu memahirkan lagi kaki tangan serta uh, penghuni untuk kita mengeluarkan batik uh, marble. Eh. Uh. Betul. Mengeluarkan batik marble supaya kita dapat sama-sama bersaing uh, dengan dengan pengusaha-pengusaha batik di luar. Beliau berharap dengan kerjasama ini, ia mampu melatih anggota dan penghuni PPA Macang untuk menghasilkan lebih banyak produk batik berkualiti yang dapat memenuhi standard batik Malaysia. Menurutnya, teknik penghasilan batik marble merupakan teknik yang paling mudah berbanding teknik lain. Secara tidak langsung, ia dapat mengurangkan kos penghasilan batik. Sebelum tempo perintah kawalan pergerakan PKP, pihaknya menerima tempahan batik yang mencecah nilai RM90,000. Sambutan Hari Kebangsaan tetap meriah dalam kebiasaan baru walaupun masih dalam perintah kawalan pergerakan pemulihan PKPP ekoran penularan pandemik COVID-19. Bagaimanapun penganjuran program Hari Kebangsaan perlu mengikut SOP yang telah ditetapkan Majlis Keselamatan Negara MKN. Tinjauan RTM Kelantan di Tumpat mendapati walaupun masyarakat terdiri daripada pelbagai kaum, budaya dan agama, namun mereka tetap mempunyai kesefahaman yang sama dalam mendalami erti kemerdekaan. Erti kemerdekaan adalah kita maknanya masyarakat di sesuatu tempat tu bebas daripada penjajahan. Kemerdekaan bagi saya merupakan satu kebebasan, kebebasan yang mana kita sebagai masyarakat yang berbilang kaum dalam Malaysia ini, kita dapat bersatu padu, kita dapat uh, bersama walau tanpa ada puak-puak. Arti -puak. kemerdekaan ialah kebebasan daripada pemerintahan, daripada orang luar ataupun kita bebas daripada di dijajah. Petrotik ini wujud daripada semula jadilah. Jadi, tiap-tiap lah. jadi, uh, orang mesti kena ada uh, Uh, tertanam patriotik pada negara. Tak kira apa kaum lah, tak kira Melayu ke, Cina ke, India ke. daripada kecil kita kena asuh lah apa tu patriotik. Keharmonian dan kesejahteraan dalam hubungan masyarakat akan hanya dapat diwujudkan jika setiap individu mempunyai pemahaman baik terhadap peranan masing-masing untuk menerapkan nilai murni dalam interaksi seharian. Laporan itu tadi mengakhiri berita wilayah dari Kelantan kembali ke angka sepuri. Terima kasih. Itu perkembangan langsung dari Kelantan. Terima kasih. Terima kasih. Baik, sambutan mal hijrah peringkat kebangsaan 1442 hijrah 2020 Masihi akan berlangsung hari ini dalam suasana norma baharu. Majlis Bakal disempurnakan yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Bilashah di Masjid Negara. Untuk perinciannya, kita bersama wartawan Zera Zamri di sana. Zera. Assalamualaikum dan para penonton Ummah harobani Negara Harmoni. Itu tema yang diangkat bagi sambutan Maal Hijrah peringkat kebangsaan 1442 Hijrah yang disambut pada hari ini di Masjid Negara dan sememangnya tema tersebut uh, amat bersesuaian sekali uh, dengan realiti kehidupan masyarakat Malaysia yang majmuk dengan kepelbagaian budaya, agama dan bangsa dengan mengambil contoh pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana kewujudan masyarakat uh, bersatu dalam ke bagaian ini sememangnya tidak asing lagi dalam ajaran agama Islam. Dan Alhamdulillah hari ini uh, insyaAllah ya, majlis sambutan ini bakal disempurnakan oleh Yang Deputan Agong Al-Sultan Al -Sultan Abdullah Riyayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah yang dijangka tiba kira-kira uh, jam 6.25 minit petang nanti. Dan turut berkenan berangkat ke majlis sambutan ini uh, iaitu Raja Pemaisuri Agong Tengku Haja Aziza Aminah Maimunah Iskandar Riyah dan uh, turut uh, dijangka hadir juga Perdana Menteri Tan Sri Muda Yassin serta uh, Menteri di jabatan Perdana Menteri iaitu Datuk Dr Zulkifli Muhammad Al Bakri dan pastinya sambutan Malih Jura tahun ini amat berbeza sekali tidak seperti tahun-tahun yang terdahulu saudara kerana kemeriahan uh, dapat disaksikan pada tahun-tahun sebelum ini dengan adanya perarakan tapi untuk tahun ini disebabkan kehadiran tetamu yang tidak diundang Covid 19 kita meraihkan juga sambutan Malih Jura tetapi dalam skala yang kecil yang paling penting uh, diraihkan dalam suasana normal baharu baru semacam saya di awal-awal tadi ketika masuk di masjid ini pengesanan suhu diambil pencarakan fizikal diambil kira juga juga pemakaian pelitup separuh muka juga dilaksanakan di sini dan untuk atur cara hari ini juga kabarnya akan diadakan uh, bacaan ayat suci Al-Quran, ada majlis tahlil dan doa selamat serta bacaan doa awal dan akhir tahun yang akan dipimpin oleh Imam Besar Masjid Negara dan untuk kemuncak sambutan Maal Hijrah Peringkat Kemahasan ini adalah majlis uh, penganugerahan tokoh Maal Hijrah uh, agak-agaknya siapa yang akan menerimanya pastinya mereka, insan-insan yang banyak menyumbang jasa uh, dan juga bakti mereka dalam perkembangan uh, syiar Islam dan juga pembangunan ummah. Yang paling penting mereka juga mendapat peritrafan dari masyarakat luar dalam negara juga. Jadi kita akan saksikan nanti untuk perinciannya dalam secara langsung yang akan kami bawakan sejurus saja uh, berita wilayah nanti tepat jam 6 petang uh, dan uh, banyak lagi progres yang akan saya bawakan nanti uh, dan untuk itu antara perkembangan yang dapat saya bawakan seketika di Masjid Negara ini bersempena sambutan Malik Hijrah Peringkat Kebangsaan dan semoga tahun baharu awal Muharram yang barakah ini kita semua akan diberkati di dirodai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan segala amalan kita dapat diterima. Salam al dari saya Zira Zamri. Itu kembali semula bersama Kamal di Angkasa Puri. Silakan. Amin amin. Insya-Allah. Terima kasih Zira Zamri langsung dari Masjid Negara. Baik, jangan ke mana-mana. Terus setia bersama kami kerana kami bawakan lebih banyak perkembangan langsung dari semasa ke semasa. Terus setia bersama kami. baik sambutan Ma'al Hijrah dalam suasana norma baru pada tahun ini tidak menghalang masyarakat daripada memperingati dan mengambil iktibar peristiwa hijrah. Selari kebiasaan baru yang perlu dilaksanakan semua pihak ketiga ini, konsep hijrah dari segi bahasanya yang bermaksud meninggalkan adalah sesuai dalam situasi ketika ini yang menuntut setiap orang menjauhi perkara-perkara yang lazim dilakukan dahulu yang boleh menyebabkan kita dijangkiti COVID-19. Laporannya bersama Nur Syekin Harun. Penghijrahan kepada kehidupan pengamalan normal baharu apabila pandemik COVID-19 menyerang dunia cukup memberi kesan kepada setiap inci kehidupan. Mengambil iktibar daripada peristiwa penghijrahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Kota Mekah ke Kota Madinah, umat Islam diseru agar sentiasa mensyukuri dengan nikmat yang diterima hari ini. Menurut pencerah Universiti Sains Islam Malaysia USIM, Profesor Madya Dr Hairi Mahyudin, penghijrahan ini ternyata memberi satu kesan positif apabila ramai individu yang memanfaatkan masa dan ruang ketika pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP. Penghijrahan kepada amalan norma baharu juga mendidik semua untuk lebih berdisiplin lebih dekat kepada Maha Pencipta kerana hanya dengan Allah, tempat umat Islam memohon agar dilindungi daripada pandemik ini dan agar ia dapat pulih sepenuhnya. Sempena Mak Hijrah ni banyak perkara kita boleh belajar. Yang pertama, tentang disiplin. Disiplin. Dulu kita bebas. Duduk berhimpun beramai-ramai. Tapi sekarang ni kalau nak duduk beramai-ramai, dengan jumlah yang tertentu dan kena ada jarak satu meter. Okay, ini satu yang memerlukan disiplin. Begitu juga ketika mana kita beratur di pusat membeli belah, kita juga kena berdisiplin untuk beratur dengan ada jarak satu meter. Kalau dulu berasak-asak, tapi sekarang ni kita tertib saja. Dan saya pun masuk kedai makan tengok semuanya tertib. Tidak lagi berlaku uh, Perhimpunan ramai-ramai tak berebut nak ambil tetapi semuanya beratur dengan tertib ini menunjukkan satu norma baru yang positif yang kita boleh ambil dan amalkan. Tema sambutan Maal Hijrah kali ini Ummah Rabani Negara Harmoni melambangkan bahawa usaha dan tawakal seperti pematuhan prosedur operasi standard SOP adalah salah satu langkah dalam memerangi penularan COVID-19. Menurut penolong pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sembilan, Ustaz Tengku Nur Iftah Tengku Jamil, Ketetapan SOP juga berpandukan kepada makasih syariah iaitu dengan menjaga nyawa sebagai satu perkara wajib ke atas semua umat Islam dan manusia. Seiring dengan tema Mahal Hijrah tahun ini dipanggil sebagai Ummah Rabbani Negara Harmoni Ummah Rabbani iaitu setiap manusia umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenalah keyakinan penuh kepada Allah Subhanahu wa taala Tuhan pencipta alam Tuhan yang menciptakan segalanya dan kepada Allah lah kita berserah dan Allah jugalah yang boleh mengubahnya dan Allah jugalah yang boleh mengampunkannya dan Allah jugalah yang boleh menyelesaikan segala kemudaratan ataupun kesusahan yang berlaku terhadap diri kita. Dalam langsa yang sama, bila sebut Ummah Rabah ini, semua insan berserah kepada Allah Ta'ala, maka insya Allah negara harmoni. Peristiwa hijrah mengingatkan kita kepada perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mempunyai pelbagai iktibar termasuk setiap kepatuhan dan kesyukuran. Justru selaku rakyat di negara tercinta ini, kita perlu berterima kasih dengan keprihatinan kerajaan yang cakna dengan keperluan rakyat ketika kita berdepan pandemik COVID-19 serta dalam suasana PKP. Selamat menyambut Ma'al Hijrah 1442 Hijri, Laporan Nurashikin Harun, Berita RTM. Kamal dan juga penonton Berita Wilayah hari ini. Kita semua sedia maklum sebenarnya bahawa budaya mencuci tangan ini sememangnya antara yang diajar sebagai antara amalan kebersihan dalam masyarakat. Hmm. Jadi sebenarnya sesuai dengan situasi norma baharu Betul. sekarang, saranan mencuci tangan ini lebih diberikan pendekanan dalam memutuskan rantaian COVID-19 dan pelaksanaan prosedur operasi standar SOP hmm. ini juga turut terpakai untuk pelajar dan juga murid sekolah. Ya, benar Syu. namun kita sedia maklum bahawa Sesetengah sekolah dan dari segi bilangan dan juga kemudahan untuk sinki, misalnya uh, contohnya untuk mencuci tangan adalah cukup terhad dan uh, hanya ada berada di tempat-tempat tertentu -tempat seperti di kantin dan juga bilik air. Mengambil maklum, hal ini ya satu badan bukan kerajaan NGO, Mercy Malaysia mengambil inisiatif untuk uh, membina kios mencuci tangan di sekolah-sekolah terpilih dan ia juga bertujuan untuk meningkatkan kesedaran dan pembudayaan norma baru ya dalam kalangan generasi muda kita. jadi apa kata kita ikuti laporan ini yang disediakan oleh Syafiq Akhir. Sebanyak 32 buah sekolah di seluruh negara dipilih bagi fasa pertama projek pembinaan kios mencuci tangan ini. Presiden Mersi Malaysia, Datuk Dr. Ahmad Faizal Muhammad Pirdaus berkata, ia melibatkan kos RM5,000 hingga RM7,000 bergantung pada keadaan sekolah yang dipilih kos untuk satu kiosk ini bergantung kepada lokasi, bergantung juga kepada a um, saiz uh, berbeza sedikit ya bergantung kepada sekolah dan uh, dan uh, dan kedudukannya um, antara 5 hingga 7000 uh, ringgit uh, sekios. Uh, jadi uh, ada juga sekolah yang lebih kecil yang tidak perlukan uh, terlalu banyak uh, pengubahsuaian ya. Ada sekolah yang lebih besar yang memerlukan lebih banyak jadi kos dia akan naik sikit. Pemilihan sekolah berdasarkan beberapa kriteria yang ditetapkan Kementerian Pendidikan seperti bilangan pelajar yang ramai dan kawasan sekolah yang berisiko tinggi. Setakat ini kira-kira 17 buah kios mencuci tangan telah dibina Mersi Malaysia. Antaranya di Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Terengganu, Kedah, Kelantan, Selangor, Pahang dan Kuala Lumpur sebanyak 32 daripada 100 sekolah telah dikenal pasti untuk projek fasa pertama kiosk membasuh tangan ini dan selain daripada usaha untuk membendung penularan wabak COVID-19 ia juga berfungsi untuk mendidik golongan pelajar di sekolah-sekolah yang terpilih tentang langkah mencegah penularan pandemik berkenaan Raja Permaisuri Perak Tuanku Zara Salim berkenan berangkat melancarkan kios cuci tangan ini di Sekolah Menengah Kebangsaan Tasik Damai, Ipoh. Syafiq Ahir, Berita RTM. Hmm, menarik sekali. Baik, berita wilayah berakhir di sini. Terus setia bersama Berita RTM, Mat Sahih, jenama dipercayai. Juga jangan abaikan pematuhan SOP bagi memutuskan rantai COVID-19. Dan bersempena bulan kebangsaan 2020, kibarkan jalur gemilang, semarakkan semangat Malaysia Prihatin. Saya Syuhada Arifin dengan itu. Assalamualaikum. Dan saya Kamal Firman Shah Kamaluddin. Salam hormat.